Siasatan berhubung kes cubaan culik atas seorang murid prasekolah di Sekolah Kebangsaan Dato' Abdul Manaf Nilai Negeri 9 diteruskan pihak berkuasa. Serentak dengan kes masih dalam siasatan, Ketua Polis Daerah Nilai Superintendent Zaidino Zaludin bahu ianya tidak menjadi spekulasi mana-mana pihak agar tidak menimbulkan keraguan serta keresahan dalam kalangan ibu bapa. Sini saya nak menasihatkan kepada semua bloggers untuk tidak membuat sebarang spekulasi berkaitan dengan kes ini, kerana ia akan lebih mendatangkan kerunsingan kepada masyarakat setempat. Kita minta supaya perkara ini diberikan kepada pihak polis untuk melakukan siasatan, dan sebarang hasil siasatan kita akan maklumkan semula supaya masyarakat akan dapat maklumat yang betul dan yang benar. So, saya nasihatkan agar kita tidak buat sebarang spekulasi dalam kes ini. Pihaknya mengambil serius mengenai perkara ini dan memohon orang ramai yang mempunyai maklumat atau individu seperti dalam lakaran yang diedarkan untuk tampil menghubungi pegawai penyiasat, Inspektor Muhammad Tarmizi Said, di talian tertera bagi membantu siasatan. Sehubungan itu, pihak berkuasa menasihatkan ibu bapa dan guru untuk lebih berhati-hati dalam pengawasan anak-anak ketika di sekolah. Dalam insiden yang berlaku pada Khamis lalu, dipercayai suspek berusia dalam lingkungan 20-an datang ke sekolah berkenaan dengan menaiki kereta Proton Saga BLM berwarna biru bersama-sama seorang lelaki tua, wanita dewasa dan seorang kanak-kanak yang ketika itu menunggu dalam kereta. Kes disiasat di bawah Seksyen 363-511 Kanun Keseksaan.